我国单日疫苗接种剂次连续两天破十万，政府放眼下个月增加到每一天20万剂。不过，全国只有51%的人口登记接种，显示依然有人对疫苗抱持着怀疑态度。首相丹斯里穆尤丁说，如果登记接种疫苗的人数无法达到群体免疫的目标，政府将会研究强制接种的可能性。穆尤丁在今天巡视大马国际贸易展览中心的疫苗接种中心后告诉马新社，政府已经促请新冠疫苗特别委员会探讨推行强制公众接种疫苗的可行性。Kita akan teliti dan kaji kalau sekiranya jumlah pendaftaran kita tak capai sasaran macam herd immunity itu, jawatan kuasa ini saya dah minta kaji sama ada boleh dikenakan syarat wajib mandatory.Kerana kita tak mahu separuh daripada orang kita dah dapat suntikan, sebahagian tu tidak dapat dan ini mungkin bawa kesan kerana ada yang mungkin tidak ada pelindung, tak ada antidot ataupun antibody, itu masalah, itu sedang terkaji. 穆尤丁认为，国内不少人依然对疫苗兴致缺缺的其中一项原因，就是坊间出现不少疫苗阴谋论。不负责任的人散播有关疫苗的错误资讯，误导他人。当局已经研究制定法规，严惩反疫苗人士。Jadi kalau ikut perancangan kita, saya harap kita dapat segerakan apa nama proses vaksinasi ini. Yang penting jangan ada orang berkata jangan vaksin, jangan ambil vaksin. Ini gerakan anti-vaksin kalau mengganggu usaha kerajaan kita akan fikirkan.Sama ada kita akan mengenakan tindakan dari segi apa-apa bentuk hukuman kerana mereka menghasut dan sebagainya, ini kita akan kaji dari sudut undang-undang. 首相指出，目前全国将近1300万人登记接种，只是占全国新冠疫苗接种计划目标人口的一半。政府会在城市和乡镇增设接种中心，方便所有人施打疫苗。Lepas tu kita minta supaya semua klinik-klinik.Swasta yang bersedia untuk membantu kerajaan tadi dimaklumkan sudah 2,000 daripada jumlah 8,000 klinik swasta seluruh negara yang bersedia untuk membantu proses vaksinasi. Jadi kalau semua masuk dalam jadual kita, maka lebih banyak lagi yang kita dapat. 首相强调，我国疫苗库存量充足，运抵大马的疫苗数量还在持续增加，当局需要全民配合，尽早完成全民免疫目标。马新社电视采访报道。